Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, timbalan menteri dari UMNO gesah Ismail Sabri pecat Tengku Zafrul. Berita sepenuhnya. Timbalan menteri dari UMNO gesah Ismail Sabri pecat Tengku Zafrul. Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Zahidi Zainul Abidin mencadangkan kerajaan menukar Menteri Kewangan Tengku Zafrul Abdul Aziz susulan isu berkait digital nasional Berhad. Zahidi yang juga ahli majlis kerja tertinggi UMNO MKT berkata, hasil pertemuannya dengan Tengku Zafrul tidak menemui titik penyelesaian apabila beliau maklumkan Menteri Kewangannya itu mencabarnya berlawan. Ia selepas beliau bertanya mengenai memorandum daripada pemuda UMNO untuk siasatan dijalankan berhubung pelancaran rangkaian 5G oleh DNB. Saya, Wakil MKT, ingin mendapat penjelasan pasal isu memorandum. Dia, Zafrul, tak mahu dengar, nak lawan kita. Lawan itu jawapan dia. Kalau pasal Menteri Kewangan ini, saya minta dalam mesyuarat kalau boleh, kita tukar, katanya ditemui selepas mesyuarat MKT UMNO. Terdahulu, Zahidi yang menerima memorandum itu berkata, beliau akan membawa perkara berkenaan ke mesyuarat MKT UMNO dan Jemaah Menteri. Zahidi sebelum ini menyatakan kekesalan kerana sering dipinggirkan dalam pembangunan 5G Malaysia. Selain daripada penerangan tentang hasrat kerajaan untuk mengekalkan DNB sebagai penyedia tunggal 5G di Malaysia, dia tidak dijemput menyertai perjumpaan dan mesyuarat lain berkaitan DNB. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe, dan kita jumpa lagi. Bye-bye.